Baik Hazel, kalau sebut burung gagak, apa yang Hazel dapat bayangkan? Burung gagak ni bunyinya kuat dan berwarna hitam. Ya, sebenarnya Hazel, di Sweden burung ini menjadi sangat berguna. Ia menjadi sebahagian daripada ejen pembersihan di bandar. Jadi kita saksikan dalam segmen hashtag. Di Stockholm, burung gagak dilatih untuk memungut puntung rokok dan sampah sarap di sekitar jalanan bagi mengekalkan kebersihan di bandar itu. Burung liar tersebut dilatih secara berperingkat untuk memungut sampah dan memasukkannya ke dalam mesin yang akan menyalurkan makanan kepada haiwan itu. Usaha berkenaan merupakan sebahagian projek perintis dikenali sebagai Corbett Cleaning yang dilaksana The Keep Sweden Tidy Foundation. Projek itu bertujuan mengurangkan kos pembersihan jalanan di bandar tersebut. Ini pula di Vietnam, seorang pelajar jurusan seni bina mencipta sebuah kereta elektrik yang diinspirasikan daripada filem Adiwira Batman. Kereta ini digelar Batmobile, mirip kenderaan ikonik milik Batman yang ditampilkan dalam trilogi filem Dark Knight arahan Christopher Nolan. Model kereta yang direka oleh Nguyen Duc Chung, 23 tahun itu, dijangka dijual pada tahun ini. Kereta dengan berat kurang daripada 600 kg itu boleh mencapai kelajuan sehingga 104 km sejam. Ia turut mempunyai pintu hidrolik automatik dikendali menggunakan alat kawalan jauh serta 4 kamera taktikal dengan sudut pandang 360 darjah. Manakala di Berlin, Jerman, satu program pendidikan dilaksana menggunakan robot bagi menggantikan pelajar yang gagal hadir ke sekolah akibat sakit. Pelajar yang tidak hadir akan berinteraksi dengan guru dan rakan-rakan kelas menggunakan robot seolah-olah dia berada di dalam kelas. Menurut pengasas projek berkenaan, sebanyak 4 robot digunakan di sekolah-sekolah terlibat.